Apakah hukum baca Fatihah tak keluar suara? Kalau dia boleh bercakap keluar suara, tiba-tiba sembahyang tak keluar suara, tidak sah. Nampak? Yang bolehnya dia cakap tak ada suara. Faham? Di rumah pun tak ada suara, pergi di kerja pun tak keluar suara, sembahyang tak keluar suara, sah. Kerana orang ini uzur syar'i. Yang tak boleh cakap molek. Faham? Kerana kamu, oi, kerana gini. Molek cakap, tapi bila sembahyang. Faham? Tidak sah. Kerana apa? Kerana syarat Fatihah mesti qiraah. Nabi kata, la salata liman lam yaqra', tak sah sembahyang. Orang yang tidak yaqra', tidak membaca. Qira'ah yaqra', qira'ah maknanya ikhraju huruf nabak minal fami, mengeluarkan huruf-huruf daripada mulut bi isma'i nafsi, dengan memperdengarkan telinganya sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Baru sah. Ingat ni, Fatihah ada 156 huruf, dari huruf Ba sampai huruf Nun. Fatihah mula dengan huruf Ba, Bis. Last kali Fatihah huruf Nun. Walabbalin. Ada Nun belakang. 156 huruf mesti keluar daripada mulut. Faham? Ha. Bunyi perlahan slow, perlahan kuat, slow kuat, itu dimaafkan syarak. Jangan buat tak bunyi. Tiga jenis mazhab tidak sah semayang. Pertama, mazhab angin. Tidak sah semayang. Walaupun sudah semayang 100 tahun. Mazhab yang kedua tidak sah, mazhab tedung sela. Tedung sela. Faham? Yang ketiga, mazhab poksu. Tak bunyi apa. Ini tiga orang ni tidak sah semayang. Nampak? Tak betul, tak sah. Sahabat Nabi bukan tak baca, tinggal tau makninah. Habis semayang pergi kat Nabi, assalamualaikum ya Rasulullah. Nabi jawab, waalaikumsalam. Kum farji' fa innaka lam tusalli. Bangun, ulangi semayang, kerana kamu semayang tadi tak betul. Tiga kali Nabi kata, ulangi semula, semayang kamu tak betul. Itu zaman Nabi. Rupanya dia tidak tau makninah saja. Fatihahnya betul. Nampak lagi? Itu zaman Nabi. Soalan seterusnya.